Okey, Ustaz. Panggil polis. Telefon. Kan saya rasa kan dia tak puasa. Hello, guys. Welcome to Mr. Idea Pro. Ya. Yeah. Malulah kita di bulan Ramadan. Mana boleh rasa, kan? Masih dah petang ni, kita nak buka puasa dah ni. Macam tu je? Ya boleh. Macam tu je. Tengok macam mana chef buat. Tengok macam mana. Kau tak puasa. Kenapa pula puasa? Kau punya kopi je. Kat. Sekejap juga. Kenapa Kat tak beritahu si Kat tak puasa? Ya Allah. Ya Allah. Sis. Sorry. Memanglah kan. Sedap kan? Awak tak sedap ya? Hang tak puasa kan? Mana? Kan. Okey, tak apa, it's okay. You all jangan jangan upload apa-apa dalam IG sebab Fatin memang tak puasa hari ni. Ramai tu cantiknya yang tu mesti tak kahwin lagi Datuk. Okey, anda di rumah. Datuk, kenapa Datuk tak puasa? Tak puasa eh? Sedap kan? Sedap. Wow. Dia tepuk tangan bila dia tak puasa. Sedap. Mona tak puasa, kenapa tak beritahu sis? Alamak, sis. Okey, Ustaz. Panggil polis. Telefon. Kan saya dah cakap dia tak puasa. Tahun 2022. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go!